Angkatan Tentera Malaysia berjaya mematahkan cubaan dua lelaki warga Thailand menyeludup 120 kilogram daun ketum di sempadan Malaysia-Thailand berdekatan Durian Burung. Menurut Panglima 6 Brigade, Brigade General Muhammad Halim Khalid, kegiatan suspek dikesan anggota Regimen Ranger Diraja diketuai Staf Sarjan Muhammad Razali Abdul Aziz pagi tadi. Mereka mengesan aktiviti mencurigakan tiga lelaki. Suspek dipercayai sedang memindahkan guni berisi daun ketum daripada kereta ke motosikal. Kesemua suspek melarikan diri selepas bertembung dengan anggota Regimen Ranger. Pemeriksaan pada motosikal berkenaan menemui empat bungkusan kain pelikat dan tiga guni putih mengandungi daun ketum yang diikat sebanyak 800 ikatan. Jumlah keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai hampir RM11,000. Jelas Abdul Aziz, pihaknya percaya daun ketum itu akan dihantar ke kawasan pagar berdekatan sempadan sebelum ada pihak lain yang mengambilnya. Kesemua daun ketum serta tiga motosikal jenis Honda yang dirampas dibawa ke Ibu Pejabat Daerah Padang Terap untuk siasatan lanjut.